memulakan makanan kurban. Tapi kita makan dulu. Khatib habis khutbah pukul 9 atau 8:30. Balik rumah, salin baju dulu. Salin baju. Lepas tu mengeteh dulu. Mari pukul 10. Satu sunnah yang kita tak buat. Banyak tempat saya cuba nak challenge lah. Nak kata cabar tu nampak kasar sangat challenge. Iaitu sunnah hari raya. Hari raya kurban. Antara sunnah hari raya kurban, memulakan makanan kurban. Tapi kita makan dulu. Khatib habis khutbah pukul 9 atau 8:30. Balik rumah, salin baju dulu. Salin baju. Lepas tu mengeteh dulu. Mari pukul 10. Pukul 10 baru nak ambak lembu. Nak ambak, nak rebah ni. Siapa pukul 11 seekor. Pukul 11:15 seekor. Akhirnya kak pukul 1 baru siap. Lapor baru siap bagi kurban. Jadi kadang-kadang kita pun nak makan lagi hal tu. 2 hari kemudian barulah bini kita masak. Tak ada peti tu. Semoleknya tuan-tuan buat sekali macam ni. Sedia puyuh. Pagi tu masak nasi. Masa mana Tok Bila, Tok Iman ni nak semayang ni. Panah dah kuah. Tumis. Dan rebu dah apa nama ni air. Gelegak dah. Tok Imam. Aku lukau lihaza wa astagfirullah al-azim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Turun tu, depan pintu tangga tu, depan padang tu, sising lengan, ambil pisau, terus meleh seekor. Allahu Akbar, Allahu Akbar, nama-nama ni meleh. Sudah semeleh kalau boleh, lapah lalu, dia mati dalam 15 minit. Sudah lapah tu, takih lalu dah. Potong, terus masuk dalam tumis. Basuhlah, kan kadang basuh kata keji pula. Basuh, masuk dalam tumis. Masuk dalam ni. Air tengah bergelegak, tumis tengah panas ni. Nasi tengah masak dah. Lepas tu, takbir honum seko. Honum seko, honum seko, honum seko. Tengah-tengah habis yang ketujuh baru. Masak dah. Nasi masak dah. Kita makan. Daging nombor satu kita makan. Daging korban. Hak tu hak sebenar ni. Baru ikut betul-betul. Rasa daging korban. Hak tu lah kita korban ni. 4 hari setengah dah makan. Saya tak boleh mabuk dah makan. Meleh ni jadi hilang rasa semangat. Ada boleh kita rasa dulu daging korban. Maknanya antara mati dengan masuk ke dalam kuali tu. Setengah jam ni. Mati. Lepas mati tu 15 minit betul dah mati. Basuh-basuh lapar. Masuk. Oh, yeah. Ini memang luar biasa. Boleh jadi seekor dah cukup masa tu. Tambah lagi lah, tak apa lah.